selamat sejahtera. Selamat kembali ke rancangan cerita hantu saya. Okay, kali ni bukan dalam bilik and I tak pakai face mask sebab kali ni kita nak buat lain sikit sebab ialah kita nak renovation. Improvasi kan video cerita hantu ini supaya tak seram sangatlah. Tapi penyampaian cerita tu kenalah seram betul tak? Tak senawa. Okay, kali ni kita cerita hantu lain sikit. I bawa tetamu jemputan sebab kita akan cerita hantu sambil make up jadi hantu. Aduh. My friend, dia artis. Bukan artis. Dia adalah professional special effect. So kalau korang kenal, dia memang tak payah nak mewakili sangat lah. Aku nak adu gerah ke. So dia memang biasa makeup hantu. And kali ni kita invite dia. So kau tak buat plop tak keluar? Tak ada. Kau masuk je nanti. Bodoh. So nanti dia akan makeup I jadi hantu. Sambil-sambil tu I akan cerita I punya cerita hantu ada yang baru jadi. Dan juga beliau juga akan cerita hantu diorang. Beliau? Nampaklah formal sikit sebelum jadi hantu. Okay, by the way, mulai sekarang I akan invite setiap my friend, tetamu. Kita ada tetamu untuk join dan diorang akan cerita hantu diorang pula. Tetamulah. Crush tak boleh? Tak boleh. Nanti dia cerita hantu aku macam tak nampak. Nanti dia cerita aku macam okay, tanpa membuangkan masa, play my intro and mari kita start. Dan juga membuang dia, kita jemput ini ke my friend Flex is Aiman. Flex man, hello. Oh my god, I made it to Ask for Harry vlog. Awak lelaki ke perempuan? No. Abang ni. Woi, kubol. So Aiman ni memang dah biasa makeup jadi hantu. Dia makeup wedding juga and jadi graduation, so dia memang makeup cantik. Tapi kita nak specialize on SFX hari ni. SFX. Sebab itu yang aku start dulu. Dia start jadi hantu. So macam baik aku jadi hantu. Baru aku famous tu. Jadi tak membuangkan masa, mari kita start. And saya akan cerita hantu dulu lepas baru Aiman. Okay guys, so mula-mula kita kena pakai lens dulu. Bismillah. Tu nak melekat dah. Dia kena cuba. Bismillah. Haa, nampak. Oh my god. Nampak tak? Tak ada lah nak jadi pontianak pun. Nak feel feeling kan. So kita akan aku tak payah explain lah nanti. Jadi tak payah explain lah bodoh. Aku nak cerita hantu. Lepas okay. Tu kau pula. Kau punya cerita tu panjang sikit. Aku punya pendek je. Okay. Kita akan kita punya cerita hantu ni. Konsep dia macam berborak. Kisah dia. Ni benda ni jadi baru jadi tau. Dekat aku punya office. Okay, benda ni office kau yang mana? Ni nyalan lah. Kedai nyala. Okay, tapi tak jadi dalam kedai. Dia jadi dekat kedai sebelah, which is dekat 7E sebelah tu. Faham. Hari tu aku tak datang office. And then yang team aku adalah dekat situ. Lepas tu tiba-tiba keesokannya aku datang office. Okay. And then aku punya team tanya, Sah, dia panggil bos lah kan. Bos. Tadi akak 7E tu datang. Tiba-tiba dia tanya, CCTV tu boleh guna tak? Kalau boleh nak check boleh. Ha? Nak check. CCTV kat aku punya kedai tu. Okay. Saya kenapa ada apa dengan CCTV tu kan? Pasal tak semalam dia jaga 7E. 7E kan ada yang serta 7E 24 jam, ada yang tutup kedua kan. So kawasan situ bila malam dia sunyi sebab semua orang tidur, atas tu pun resident. And then kedai semua dah tutup. Lepas tu akak 7E tu duduk seorang-seorang kat kaunter. Tiba-tiba dia nampak ada nenek tua tau. Ada nenek tua tu macam jalan dekat CCTV kau. Ni akak tu sendiri. Dekat depan CCTV tu macam nak masuk, dia jalan bongkok. Bongkok tu jalan. Baju dia baju lusuh macam tu tau. And then mungkin orang akak CCTV tu takut. Dia ingat tapi dia just assume itu sebagai orang. Orang macam yang duduk tepi-tepi tu ke malam-malam ke. And then malam-malam tiba dia pakai jurus lusuh, dia jalan macam pelan-pelan. Tapi it's a nenek punya figure lah. Nenek lah, rambut dia. Tak tahu rambut dia panjang ke apa, rasanya rambut panjang. And then dia nak masuk CVE tu. Dia nak masuk, akak tu takut tau. Akak tu duduk kaunter macam tu.
dia cerita lah dekat aku punya team ni, dekat team aku sampai lah. Maksudnya bukan seorang dua, dia cerita kat semua orang yang lalu-lalang tu, dia tanya, nampak apa-apa tak malam tadi? Dia tanya macam tu. Sebab ada yang balik lambat. And then semua cakap, tak ada apa, kenapa? So dia cerita lah dekat semua. And then, dia kata nenek tu jalan daripada speed mat tu tau. Akak tu lah. Okay. Nenek tu jalan pada speed mat, turun bawah. Lalu lah kat lorong, lalu depan kedai aku semua. Tapi dia stop je kat CVE. Nak beli selepi lah macam. Dia mungkin nak beli apa tu? Yang poki tu. Ataupun chewing gum yang double mint. Nenek tu dia baju dia macam mana? Baju dia lusuh. Koyak-koyak. Itu dia macam okey, bukan orang aku tapi rambut. Rambut aku tak pasti, tak ingat pula dia tak cerita pak rambut. Tapi basically it's a figure of nenek. Figure yang bongkok. Faham? So nenek lah kan. Lepas tu dia nak masuk kat CVE tu, akak tu dah takut tau. Akak tu dah duduk macam tu tau. Dia duduk kaunter tu takut apa jadi ke apa kan. Nenek tu dia hentak kepala dia. Ih babi. Dekat pintu CVE tu. What the fuck? Ya. Lihat macam ni. Akak tu takut gila. Dia macam mana? Dia macam Tak. Maksud aku dia macam laju-laju ke. Pelan-pelan. Akak tu pelan. Oh my god. So faham tak? Dia dalam CVE seorang. Dah pukul 1, 11 ke 11, pukul 11 lah, dia kata pukul 11. 11 yang tu, nenek kat kaunter akak tu nyuruk. Eh faham doa aku yang imagine. Sumpah dia boleh imagine. Lepas tu nenek tu macam Eh, nak masuk CVE tak tahu lah, dia tak ada tangan ke apa kan. Lepas tu, nenek tu belah, akak tu keluar. Akak tu tengok lah, sebab akak tu expect orang lah, dia takut orang jahat. Dia just takut kalau orang yang nak mencuri ke buat trik-trik ke kan. Faham boleh jadi kan. Yang bestnya, bila dia keluar, dia pandang kanan kiri, nenek tu tak ada. Orang benda tu tak adalah benda, kita panggil benda lah kan. Tak tahulah dia nenek ke apa. So benda tu tak ada. And bila benda tu tak ada, akak tu macam pelik lah. Dia check tau. Akak tu check CCTV 7E tu tau. Bila akak tu check CCTV 7E tu, so tak akak tu nampak apa? Ini dah no. Lagi cakap. So macam apa babi? Bila dia check CCTV tu, dia tak nampak pun nenek tu ada. Yang dia nampak dia keluar, akak tu keluar, tengok kiri kanan je. Maksudnya dia tak nak. Benda tu bukan orang lah. So maknanya bila dia dia check, tak nampak pun yang nenek tu lalu, hentak kepala kat pintu. Tak ada. Dia just nampak dia keluar, tengok kiri kanan, cari benda tu. Faham tak? So maknanya benda tu ni lah. Tak it's nampak dalam sendiri lah. It's not real lah. So apa benda yang akak tu nampak? So sebab tu dia tanya, mana tahu ada, dia tanya CCTV kita orang. Nak tengok lah betul ke ada kelibat lalu ke, ada orang lalu ke malam tu. This thing happen minggu lepas. Baru je, literally baru. Tapi dia tak lalu kat, dia tak ganggu office aku, tak ada kedai, tak ada apa jadi pun. Cuma benda tu lalu dekat 7E, dia stop kat 7E je kejap. Mungkin dia haus lah kan, dia perlukan Mountain Dew. So macam tu lah. So dia, bila my friend, kawan aku, team aku semua datang, dia tanyalah semalam dia nampak apa-apa ke. Scary bodoh muka kau macam ni. Semalam dia nampak, dia macam aku tengah cerita dia sendiri. Semalam dia nampak apa-apa ke pukul 11, sebab ada yang balik pukul 11. Dia kata tak ada apa pula semalam balik macam tu. So maknanya akak tu seorang je lah nampak malam-malam tu. Tapi tak tahulah apa benda tu kan, sebab tak pernah pula fikir ada nenek pula lalu kat situ. Yelah, random sangat. Tak hentak kepala nenek. And then yang bestnya dekat CCTV tu tak ada. Macam tu. Itu yang confirm yang itu bukannya. Itu yang buatkan dia confirm manusia. Yang itu bukan manusia. Itulah, kita pun masih tak dapat jawapan. So, sampai sekarang. Baru je, sebab baru kan. Tak pernah nampak ulang malam lagi. Aku stay kat semua malam pun tak ada apa. Setakat dengar macam ketuk-ketuk je tu, tak ada, biasa je lah kan. Dulu tak mula-mula masuk dulu, adalah juga kena kacau. Tapi kita orang buat setiap hari Jumaat baca Yasin. So dia tak ada lah. Alhamdulillah lah, kedai dengan office tak ada apa. Cuma yang laluan tu mungkin dia just sebab lalu tu laluan lama. Tahu. Sekejap, Nyala is building lama. No, building baru, dekat tempat baru. So mungkin hutan ke sebelum tu. Cintulah kisahnya. Okay, kita akan move dengan kisah yang seterusnya. Tapi kita sambung lagi, nak tunggu dia kering. And kita dengar cerita hantu daripada Aiman pula. Okay, so sekarang ni Aiman dah potong bahagian ni. So dia macam ala-ala kulit koyak lah. Nampak tak?
Bukan yeah. selalu ya, tak pernah ya orang cerita hantu sambil make up jadi hantu ni. Kau first way? Aku first in the world ke? Ada in the world, tak nak kalah. Tada! Inilah hasil dia. Hasil make up daripada Aiman. Contact lens ni tak nampak apa ya. Like literally I buta sebelah. Ni je nampak. Ni adalah merupa I kalau I jadi zombie. I takkan lari selamatkan diri sebab I macam lambat nak lari sebab aku gemuk. So okay, I just kita close up detail. I just redor saja. I am zombie but I'm glamour, you know. Zombie yang macam orang kata zombie but we make it fashion. Zombie it girl. So kalau I jadi zombie, I macam hi guys, okay hari ni I nak pergi makan dekat jalan 56 sebab semalam kita dah settle makan. Okay, see you guys there. Jangan lupa subscribe. Kalau I zombie lah. Okay, so mari kita dengar cerita hantu daripada Aiman. Okay guys, so I'm gonna make it short and give what short and simple. Okay, so basically cerita ni, okay, dia dekat Mahat Tafiz. Okay, ni cerita kisah benar. Okay, aku kau ingat tak cerita ni? Yang kita buat live dulu. Live tu. Okay, tapi apa kita cerita kembali? Okay, cerita lagi. So basically cerita dia macam ni. Ini a friend of mine lah. Ni cerita. Okay, dulu boleh kau cakap aku Tafiz? Macam tak kena. Dah kau Tafiz dulu, kau Tafiz je lah. Okay lah, okay lah. Aku lah Tafiz. And then ni cerita dekat sekolah Tafiz I. It doesn't happen to me but it happened to our, okay, kat asrama lah. Asrama lelaki. So basically there's one night where ada dua orang. Kita buat nama dia, bukan nama sebenar eh, Ali dengan Aiman. Aiman tu kau ke? Kau akulah. Kita buat nama. Okay, Asfang Aiman. Tak nak lah. Okay. Ali dengan Abu lah. Ali Abu. Ali Mutu lah. Ahok tak ada. Ali Abu. Okay, yeah. Ali Abu. Diorang dua is satu bilik lah. Satu bilik asrama. Okay, so that one night dia, okay, cerita ni kecoh lah the next day sebab ni happen betul. Ni aku ada dekat asrama tu lah. Sebab besok pagi tu semua kena berkumpul. Biasalah asrama kan memang semua akan berkumpul. Kalau ada roll call lah, roll call. Kita akan ada waktu maghrib, waktu subuh before pergi sekolah, and also waktu malam. And then kalau ada macam spot check ke whatever lah. So roll call the next morning before pergi sekolah, semua berkumpul sebab ada muah. Hantu muah. Sebab ada macam incident lah happen yesterday. So dia macam cerita semua. Okay, so back to the cerita. Malam tu Ali and Abu roommate. Okay, dia roommate. So dia orang pergi ke toilet. Bukan dia orang pergi ke toilet. Teman lah. Ali kejut Abu pergi toilet. This is how the story, okay. Ali kejut Abu pergi toilet. And then diorang pun pergi together. Sebab it's okay, toilet dia asrama paling atas tau. Toilet yang dia bukan toilet yang macam dekat asrama ada. Dia paling atas is the toilet. So semua orang kena pergi naik atas untuk mandi. Oh, okay. Faham. So toilet kat atas, diorang tingkat 2. So dia building dia ada 4 tingkat. So atas sekali is the toilet. Okay, and then diorang pergilah ajak teman lah, because it's malam kan. And then so dia naik atas, biasalah pergi toilet. So Ali tunggu kat luar, Abu yang masuk dalam toilet. Okay, ni Abu. Abu pergi toilet. And then Ali macam cakap lah, sebab dia pergi toilet macam lama sangat tau. So macam dia bercuak lah sebab dah. Oh, dia dalam bilik air. Abu dalam bilik air, Ali kat luar. Ali teman lah. Sebab okay, Abu yang kejut Ali tu. Okay. So Abu in the toilet. And then macam dia pelik ke selat lama sangat. Dia pelik ke lama gila Abu in the toilet. So macam dia tanyalah Ali, Abu, apa kau buat lama-lama? Macam tu lah, lebih kurang. Aku tak ingat apa dia punya exactly, but dia macam tanya. Macam tu lah, okay. So macam Ali macam sabar-sabar. Abu macam sabar-sabar. Aku tengah sakit perut lah, macam tu lah. Lepas tu Ali macam okay lah, dia tunggu lagi. The next time, yang kali kedua dia tanya lagi. Sebab ni bukan nama sebenar, so macam confused. So Abu, lama lagi ke? Sebab dia macam tunggu kan. Lepas tu dia macam sikit lagi, tunggu jap. Okay, member tunggu. Okay, the third time dia tanya, Abu, dah lah aku balik dulu lah sebab lama sangat kan, nanti kau pandai lah. Lepas tu macam diam. Dia diam. And then macam
dia diam, lepas tu macam kau nak, kau betul tak kau nak macam aku, aku belah eh. Lepas tu dia nak belah, okay, lepas tu abu keluar. Okay, tapi abu keluar like silent je. Diam je. Dia diam je, okay. Kat situ dia macam, bila aku dengar situ macam pelik lah kan. Macam, tapi that is abu lah. Abu macam diam. Lepas tu cakap, Ali cakap, kau okay tak? Like, kau okay tak ni? Lepas tu macam, dia diam the whole day, the whole way. So, okay lah, dia turun je lah sebab macam member diam je kan. So, dia turun. Turun kat tangga. Okay, sekejap. Turun kat tangga, nak kat bawah tu. Eh, dia abu stop kat tangga tu. Macam, asal kau duduk kat tangga? Ali kata kan. Macam, why dia, kau duduk dekat tangga tu? Aku nak balik, nak tidur ni. Lepas tu, tiba-tiba macam abu diam. And macam, dia macam dah start macam, dia macam dah, like, aku macam basically kena rasuk. Dah blackout lah. Ada macam blackout lah. Lepas tu macam, wait, kau okay tak? Ali dah macam panik lah kan. Macam Ali nak panggil warden dan warden. Kita orang panggil Walid. Macam Walid. Yang dekat ustaz tu kan. So, Ajak, kau okay tak? Aku cuba kau mengucap. Cuba kau mengucap. Ali kata. Ali suruh abu. Abu cakap. Sebab dia panik kan. Lepas tu macam, okay, ikut aku. Asyhadu alla ilaha illallah. Dia kata macam, dia mengucap. Asyhadu alla ilaha illallah. Lepas tu Ali macam, asyhadu alla. Macam tu. Babilah. Maksudnya dia kan tak boleh sebut. So macam, dia macam, asyhadu alla. Lepas tu aku cakap, bila aku dengar cerita, aku macam sumpah scary gila. So, lepas dia macam tu, dia terus pengsan. So, the last, bila the last sebut tu, asyhadu alla tu, dia terus, dia macam, dia main-main kan? Yelah. And then terus dia pengsan. And then, terus panggil ustaz semula. And then, malam tu, diorang macam berkumpul semua, like, adalah one of like the ustaz macam panggil and baca-baca sikit semua. But that was the incident that aku takkan lupa kalau aku ingat pasal asrama ni lah, tahfiz aku ni. So basically that's about it lah, macam cerita ni aku akan ingat forever sebab aku rasa kan, sampai sekarang pun kalau cerita tu aku takkan bagi tahu lah sekolah apa kan, but like dia akan cheat macam dia akan sampai-sampai. Dia tahu tak? Macam tu, cerita yang macam tu. So aku rasa macam, oh my god, it's so scary. And dia macam tengyang-nyang. Walaupun dia tak adalah cerita tu macam scary sangat, tapi bila sebab dia main-main. Dia main-main. Lah, dia main tu. So aku macam, aku tak pernah kawan. Aku lupakan. So I cerita pun I macam meremang sikit sebab it happened and it macam betul-betul lah yang scary. Itu last cerita yang I nak share kali ini. Okay, jadi itulah saja dia punya pengakhiran. Kita ada dua cerita hantu pada malam ini. Tapi penceritaan dia lain sikit lah. Kali ini bukan gelap, cerah, tapi muka ni je lah lain. So yeah, chat, thank you so much kepada Flex Man, Aiman. Thank you so much, Asfa, for having me and invite me dekat channel you yang pertama. Saya guest pertama ni. Guest pertama kita. Yeah, opening. Opening. So more to come lah lepas ni. More to come. I tak tahu lah kita ni invite siapa. So kalau korang nak I invite siapa-siapa untuk comment cerita hantu, korang boleh komen. Nanti I try invite diorang untuk cerita pula. Okay, kita akan pakai face mask sama-sama. Cuma bukan makeup hantu lah. Hari ni special edition sebab opening kan. Special Ramadan. Tak. Random yang kau ni. So jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Thank you so much. And follow. And make it this 1 million, boleh tak? Oish, insyaAllah boleh. Boleh, kita buat 1 million. Asfa botak. Tak pernah kau lupakan je lah. Jangan lupa follow Aiman. I letak link dekat description. Kalau korang ada event, yes, ataupun annual dinner ke, I memang specialize on special event makeup. Kalau wedding ke apa-apa boleh juga. Apa? Kalau wedding ke. Oh yeah, I do wedding as well. Makeup wedding. I buat semua jenis makeup lah yang penting. So kalau korang nak tu, just DM me. Yes. Thank you, Asfa. Thank you guys for watching. Bye. Harap korang enjoy. Bye guys. Thank you for watching guys. And jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.